Hi guys. Okey, episod kali ini kita akan menerangkan dan kita akan membincangkan salah satu penyakit yang biasa kita jumpa di nursery, iaitu curvularia. Okey, sebelum kita nak cerita macam mana bentuk curvularia ini, sebenarnya kita kena tahu macam mana curvularia ni boleh datang. Yang pertama, biasanya dia datang daripada pre-nursery ataupun kelembapan yang tinggi. Jadi, mungkin dia menyebar melalui hujan ataupun sumber air kita ataupun tiupan angin. Jadi, kalau tuan nampak dekat sini, bintik-bintik warna coklat pekat dan dikelilingi dengan warna kuning, tak salah dan tak bukan, itulah curvularia. Okey, jadi tuan-tuan bila dah terkena curvularia, memang kita takkan dapat jadikan dia hijau balik seperti sedia kala. Jadi, tuan-tuan apa perlu buat? Tuan-tuan carilah racun kuratif bagi mengelakkan kita punya pucuk berjangkit. Tuan-tuan, inilah stinger dari G Planter yang boleh merawat curvularia tuan-tuan. Jadi, kalau tuan-tuan pun tiada curvularia, tuan-tuan boleh buat preventif dengan produk kita iaitu Dietin. Tuan-tuan, itu sahaja maklumat yang kita boleh kongsikan pada hari ini. Kita jumpa lagi minggu depan. Apa-apa masalah, roja-roja je orang G Planter. Bye-bye. Jumpa lagi.